3 minit sahaja lagi untuk lepasan. Tuan-tuan dan puan, hadirin yang dihormati sekalian, majlis sekali lagi mempersilakan Tuan Pegawai Daerah Setiu, Tuan Haji Rosdi bin Awang untuk menjemput dan mempersilakan yang berhormat Datuk Haji Rozi bin Haji Mamat, ahli majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, diiringi bersama yang berhormat Datuk Haji Mahmat Zubair bin Embong, Kadi Petua Dewan Negara Negeri Terengganu, dan yang berhormat Datuk Haji Rahman bin Yahya, Pegawai Keuangan Negeri, untuk naik ke pentas pelepasan bagi kategori 40 km. Dipersilakan yang berhormat Datuk. Tinggallah 1 minit sahaja lagi untuk terpasang. Sepuluh, sembilan, lapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, go. Pelepasan untuk kategori 40 km.